Sebanyak 37 projek berimpak tinggi telah dikenalpasti bagi memacu pembangunan fizikal dan ekonomi negeri pada masa hadapan. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, kerajaan negeri akan memberi penekanan dalam mewujudkan kluster ekonomi baru bagi mengurangkan kebergantungan negeri kepada hasil royalti minyak. Antara projek yang dicadangkan adalah pembangunan pusat akuakultur dan kejuak negeri di Hulu, Terengganu dan Johor. Kita juga mempunyai sumber jaya sumber jadi yang baik untuk diarus perdanakan sebagai ekor pelancongan melalui penubuhan taman negeri Terengganu, merangkumi segi wetland, geopark Nasi Kenyir, geopark Pesik Setiu dan Pulau Tenggor. Beliau berkata demikian ketika merasmikan program publicity dan penyertaan awam draft rancangan struktur negeri RSN Terengganu 2050 kajian semula di Dewan Besar Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Hadir sama yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri, Datuk Yahya Ali, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Muhammad Zahari Mohd Azhar dan Ketua Pengarah Plan Malaysia Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Datuk TPR Muhammad Anwar Maidin. Tambah beliau, kerajaan negeri juga akan memberi keutamaan bagi pelaksanaan projek melalui inisiatif pelaburan swasta atau smart partnership bagi mengurangkan kebergantungan kepada peruntukan negeri.